Okay, so this chapter is about introduction to statistics. So we will learn about statistics in this chapter. So let's begin. Okay, so what is the objective of this chapter? At the end of this chapter, you should be able to differentiate between descriptive statistics and inferential statistics. So dalam statistik, there are two types of statistics that we will learn. First is called descriptive statistics, and second is inferential statistics. So apa beza di antara dua-dua ni? Okay, so yang lebih mudah adalah descriptive statistik. Yang lebih advanced sedikit adalah inferential statistik. Okay, another objective is to determine population, sample, parameter, statistic and variables. So what are those terms that we use here? So itu yang kita nak faham at the end of this chapter. And then we will identify types of variable. So apa variable? Okay, variable adalah pemboleh ubah. Itu nilai yang boleh kita berikan sebarang value yang boleh berubah-ubah. Okay, so topik yang kita akan belajar dalam chapter ini adalah ini yang diterangkan sebelum ini, which is statistical, descriptive and inferential. Ini term-term yang digunakan, population, sample, apa yang membezakan population, apa yang membezakan sample, kemudian parameter dan statistik. Apa maksud parameter, apa maksud statistik? Okay, and then variable, and then types of variable yang berbentuk kualitatif dan variable yang berbentuk kuantitatif. Okay, kemudian discrete variable dan continuous. Apa bezanya? So kita nak cuba bezakan keempat-empat term tersebut, kualitatif versus kuantitatif, discrete versus continuous. Okay, so for introduction, what is statistic? Okay, statistic came from Latin roots which means state. State maknanya keadaan. So kita nak tengok statistik tu apakah kebarangkalian keadaan, sesuatu keadaan itu berlaku. That's what it means by state. Okay, so first researcher named seorang Swedish bernama Table first recorded birth and death of people from 1749. Yang ni dia buat satu kajian di mana dia rekodkan tentang birth and death oleh of people dalam satu-satu tempat tu, keadaan kelahiran dan juga kematian, apa kebarangkalian berlakunya kelahiran juga kematian seseorang itu. Itu pertama, originally the statistic name came from, okay, daripada seorang Swedish yang bernama Table. Okay, now why statistik? Kenapa statistik ni penting? Okay, statistik ni penting sebab kita ada banyak data. Okay, data ni bila kita ada terlalu banyak data, apa yang maklumat yang kita boleh obtain from this data. So daripada banyak-banyak data tu mesti ada sesuatu maklumat yang boleh kita perolehi supaya ianya dapat digunakan untuk meramalkan apakah kebarangkalian sesuatu state itu akan berlaku. Okey, jadi contohnya kita ada terlalu banyak data tentang kelahiran dan kematian dalam tempoh 50 tahun terdahulu. Okay, daripada data tentang kelahiran dan kematian tu kita boleh gunakan untuk dapatkan satu bentuk maklumat. Jadi maklumat ni akan ditukar kepada satu knowledge. Jadi knowledge ni akan kita gunakan untuk meramalkan apakah kadar kelahiran dan kematian in the future. Okay, itu tujuannya statistik ini digunakan. So semua maklumat yang berkaitan dengan
What, where, when, who, why and how, semuanya digunakan untuk menghasilkan satu data. Ini data-data. Data dalam bentuk jawapan kepada soalan-soalan yang begini, kita akan kumpulkan untuk menghasilkan satu maklumat. Daripada maklumat ni kita transform kepada knowledge. Knowledge ni kita akan gunakan untuk predict what is the data in the future based on the data in the past. Okay, that is why statistics is important. Okay, so in a formal definition, statistics is a collection of procedures and principles for gathering data and analyzing information to help people make decisions when faced with uncertainty. Ini adalah definition secara formal bagi statistik. Okay, it is a collection of procedures. Ada tata cara bagaimana data-data ni dikumpul dan juga prinsip-prinsip dalam kita kumpulkan data, dan hasil daripada data-data yang di-collect itu kita akan analysekan maklumat-maklumat yang diperolehi melalui data tersebut yang kita boleh gunakan untuk membantu people make decision when faced with uncertainty. Uncertainty maknanya dalam keadaan di mana tidak maklumat yang tak tentu. Sama ada ini berlaku atau tidak berlaku, ada satu maklumat yang tak tentu, is called uncertainty. Contohnya macam kita tak tentu. Hujan, contohnya macam hujan. Hujan ni kita tak boleh nak tentukan sama ada dia akan turun ataupun tak. Itu adalah dalam bentuk yang uncertainty. Kita tak tahu, tak nyata sama ada ianya akan berlaku ataupun tidak akan berlaku. Daripada untuk keadaan yang sebegini, kita akan gunakan statistik ini untuk meramalkan keadaan yang tak tentu akan berlaku ataupun tidak akan berlaku. Okay, next is population versus sample. Okay, what is population and what is sample? Okay, population is a collection of all individuals about which information is desired. Contoh population ni, kalau kita nak buat kajian tentang satu-satu case, population adalah semua objek yang terlibat di dalam kajian tersebut. Contohnya kalau kita nak buat kajian tentang pelajar-pelajar di negeri Kedah. Kalau pelajar-pelajar di negeri Kedah, population ni ada semua pelajar sama ada sekolah rendah, sekolah menengah, semua pelajar di dalam negeri Kedah itu adalah tak ada satu pun yang tertinggal. Itu adalah population. Okay, so population ni ada dua kategori, satu finite population dan satu lagi infinite population. Finite population ni adalah populasi yang terhingga, yang kita boleh bilang. Kita boleh bilang katalah 100 orang yang kita nak buat kajian terhadap 100 pelajar di sebuah sekolah. Jadi 100 pelajar itu adalah populasi. That is finite population. Okay, kalau infinite population, kita tak terhingga. Bilangan data ataupun subjek yang terlibat dalam kajian kita adalah tidak terhingga. Kita tak boleh bilang. Contohnya semua pelajar di dunia. Jadi dalam semua pelajar di dunia, kajian yang kita nak buat di dunia, memang kita tak mampu untuk kira berapa bilangan pelajar di dunia. And that is infinite population. Okay, what is sample? Sample is a subset of population. Sampel ni adalah satu set ataupun bilangan yang terhingga yang kita ambil daripada populasi kajian yang kita nak kaji tu. Contohnya sekarang kita nak kajian kita ada semua pelajar di Malaysia. Kajian kita semua pelajar di Malaysia, jadi semua pelajar di Malaysia adalah populasi. Tapi kita tak mau ambil semua pelajar di Malaysia, kita nak ambil sebilangan sahaja untuk mewakili populasi tersebut. Jadi bilangan yang kita pilih itu dipanggil sebagai sampel. Jadi pelajar di Malaysia kita ambil yang mewakili pelajar di Malaysia adalah katalah 100 pelajar Kedah, 100 pelajar Perak, 100 pelajar Selangor. Di setiap negeri kita ambil 100 bilangan pelajar.
Jadi bilangan pelajar 100-100 daripada setiap negeri itu kita kumpulkan dan itu adalah dinamakan sebagai sampel. Okey, ingat sampel adalah subset of populasi, adalah sebahagian objek yang mewakili populasi kajian kita. Okey, contoh perbezaan di antara populasi dan sampel. Okey, kita tengok contoh ni. The Gap Corporation collected data from 1,013 adults in the United States. Results showed that 60% of the respondents worried about identity theft. Determine the population and sample of study. So population daripada case ni adalah semua adults in the US, sebab dia collect data daripada 1,013 adults in the United States. So dia nak buat kajian tentang bilangan adults in the United States that worry about the identity theft. Okay, so all adults in the US is the population. Okay, how about sample? Sample adalah bilangan sebahagian yang diambil daripada populasi tu. So adults in the United States ada population, tapi out of semua adults in the United States hanya sebahagian kecil sahaja yang diambil untuk dibuat kajian bagi mewakili semua adults in the United States. So number of sampel yang diambil adalah 1,013 adults. So 1,030 adults in the US adalah sampel. Okay, next kita tengok what is parameter and what is statistic. Okay, now parameter adalah nilai yang kita gunakan untuk summarize all the data of the entire population. Ini kita gunakan untuk buat pengiraan bagi mewakili information dalam populasi yang kita kaji. Disebut sebagai parameter. Okay, a numerical value summarize all the data of the entire population. So parameter iaitu nilai yang kita gunakan untuk mewakili entire population. So ingat, parameter referring to population. So, simbol parameter yang biasa digunakan adalah Greek letter, which is mu, beta, this is called rho, and this is rho, and this is delta. It's used to symbolize the name of the parameter. Okay, mu, beta, rho, and delta is used to symbolize the name of parameter. Example, the average age at time of admission for all students who have ever entered our college. So this is also the average age at time of admission for all students who have ever attended our college. So the average here is the parameter. Okay. How about statistic? Statistik adalah numerical value yang mewakili sampel data. Statistik referring to sample data. Okay, parameter referring to population data. Okay, so alphabet yang biasa digunakan untuk statistik adalah this is mean, BRS, this is example. Okay, other letter also might be used as a symbol to name the statistic. Example, the average height found by using the set of 25 height. 25 height, kita ambil 25 bilangan tinggi bagi seseorang dan kita untuk mewakili katalah population satu kelas. Population, daripada kelas population tu kita pilih 25 saja dan kita ambil average. So the average is the statistic. Okay, example, which of the following is a statistic and which is parameter? Okay, 57% of the teachers at Sekolah Menengah Sinto are female. In a sample of 100 surgery patients who were given a new pain reliever, 78% of them reported significant pain relief. Okay, which of the following is a statistic and which is a parameter? Okay, answer. So from answer from here, example, 57% is a parameter because it describes the entire population of teachers in the school. Okay, sebab
Okay, 57% is a parameter because it describes the entire population of teachers in the school. Okay, so whatever value is given to a variable which is to be studied in the population is a parameter. So 57 ni daripada entire population, percentage of teachers in the entire population. So therefore 57% is a parameter. Okay, sebab dia describe population, alright. Okay, and 78% is a statistic because it describe a sample. Okay, sample berapa kat sini? Sample is 100 surgery patients. Okay, so the parameter nilai percentage yang dikira daripada 100 surgery patient is 78%. Jadi maknanya 78% ni adalah statistik. Okay, untuk exercise 1 ni cuba buat dan get the answer for each of the question provided here. Okay, so in summary, in these topics, we want to know about the difference between population and sample. Okay, remember population is the whole subject or object that we want to study, and if we were not able to get all the subjects of the population, we will only select a part of it, which is called sample. So we work on this sample, and whatever value that we obtain, which is a statistic, we will use that to infer, to represent the value of the whole population. Okay, so parameter, kalau kita nak cari average purata bagi umur populasi penduduk Malaysia kat sini, so parameter purata tu adalah parameter which is given by symbol mu. Okay, so kita ambil sampel sebahagian daripada populasi penduduk Malaysia. Let's say we take 100 from each state, altogether average state, let's say 1 million. Okay, 1 million number of people in Malaysia. So kita ambil average umur is a statistic. Okay, statistic symbol given is X bar. So we use average umur ni daripada 1 million number of people ni to infer kepada purata umur penduduk di Malaysia. Katalah daripada sini kita dapat purata umur 1 million number of people in Malaysia is 50 for example. So we infer that to the population, kita akan katakan yang average umur penduduk di Malaysia adalah 50. 50 untuk mewakili penduduk di Malaysia ni gunakan simbol mu. 50 yang kita perolehi daripada sampel 1 million number of people which we select from each state in Malaysia. 50 represent statistic which is X bar.